Kerajaan mempunyai pelan sokongan berhubung vaksin AstraZeneca sekiranya vaksin itu didapati tidak sesuai digunakan di negara ini, kata Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin. Sabah kekal sebagai negeri paling rendah pendaftaran vaksin COVID-19 dengan hanya 11%, diikuti Kelantan iaitu 17%. Dengan pasaran kerja tahun lepas yang lemah, golongan siswazah yang mempunyai pekerjaan dengan gaji rendah ketika ini perlu menerima hakikat dan bersyukur, kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.